Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pengumuman langkah keselamatan di sekolah. Sila pastikan anda menjaga jarak sosial 1 meter. Sila ikut laluan yang telah ditetapkan. Amalkan budaya kerap membasuh tangan dengan sabun dan hand sanitizer. Anda diminta mengikut arahan pada tanda-tanda yang dipaparkan di laluan pejalan kaki, kelas, tandas, kerusi, kantin dan sebagainya. Sekiranya anda mempunyai gejala, sila pakai topeng muka dan maklumkan kepada guru. Sekian, terima kasih. Kau makan lauk apa? Cuba tengok. Wow, sedapnya ayam goreng. Ada kuah sup eh. Wow. Dah. Siapa yang masak ni? Ibu masak. Okey. Dini makan apa? Dini makan nasi goreng. Jangan makan laju-laju, makan slow-slow. Ni siapa yang masak ni? Ayam masak. Wow, ada telur, ada ayam goreng. Wow, sedap. Ni kali bawa bekal, eh? Ni siapa yang masak? Ibu. Ibu masak. Masak apa tu? Nasi goreng. Muaz? Siapa yang masak ni? Awak masak? Ibu masak. Nasi goreng. Oh, ni tak makan, kenapa tak makan? Makan ni. Ni? Ha? Nak buka. Tak nak tengok. Wow, bihun. Siapa yang masak, Nenek? Mak. Mak yang masak. Fatihah? Memanglah. Tak apa, dah makan. Okey. Kau makan apa? Ni apa ni? Nugget. Nenek yang masak eh. Nenek masak lauk apa tu? Sambal. Sambal. Wow, nasi goreng eh. Wow. Wow. Nazrin, saya nak minta sikit. Kan kita dah ada perjanjian. Awak kena bagi ustaz satu nugget, betul? Makan. Makan tangan kanan, kenapa makan tangan kiri? Oh no! Dah baca bismillah belum? Dah. Kalau tak, kalau siapa yang lupa baca bismillah, dia kena baca bismillahi awalu wal akhir. Siapa yang lupa? Yeah, jangan lupa baca bismillah. Ni nasi lemak wak sukar kan? Wak sukar nasi lemak ni. Sedap nasi lemak. Wow. Dah habis. Puh.
Ni yang tadi, berapa ketul dia makan ayam? 4 ketul. Wow. Mungkin. Badan keding je makan ayam 4 ketul. Hebat. Ni. Ha, makan. Dia selera makan, alhamdulillah. Anak tak makan ke? Dah makan, makan apa? Dia pun jemput. Wow. Lagi sedap je jemput. Gini makan apa? Nasi goreng. Nasi goreng. Nasi goreng. Ni makan apa? Siapa yang masak ni? Ibu bukan ayah? Bukan. Haziq? Oh! Ayam KFC ni? Cikgu. Apa? Cikgu. Apa? Dia makan apa? Ula sawa. Ula sawa? Ula sawa? Ula sawa? Mana ular sawa? Mana ular sawa? Mana ular sawa? Tak ada ni. Jadi meraya tu. Fakih, siapa masak tu Fakih? Abah. Abah masak? Wow. Abah rajin masak eh? Mantap lah. Habis abang pukul berapa dia masak tu pagi-pagi lah? Subuh-subuh dia masak lah? Bagusnya abang. Zulina! Makan ayam je!